max minggu lepas tu. Okey ke? Senang kira kan? Dah kenal. Saya tahu anak-anak teacher Syah semua dah mengenal nombor-nombor. Okey, kali ni teacher nak sambung. Kita nak belajar campurkan pula. Ah, kita campurkan sesuatu tu. Okey, sebelum tu, seperti biasa, kita baca kitab Ummul Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, hari ni hari Senin 25 hari bulan 10 2021. Seperti biasa setiap hari Senin kita nak baca matematik. Tapi kali ni kita nak ajar perkataan campur. Kita campurkan sesuatu tu. Kita campurkan maksudnya kita hendak. Okey, kalau kita tolak tu kita tak nak. So kita hendak. Jadi kita campurkan. Okey, senang saja. Kat atas ni kita jumlah dan warnakan jawapan yang betul. Maksudnya kita dah campurkan, lepas tu warnakan jawapan yang betul. Okey, di atas meja teacher ni, teacher ada kereta Hot Wheel. Kereta Hot Wheel 10. Tapi kereta ni teacher tak sediakan tau. So anak-anak boleh gunakan, kalau nak kira tak tahu, boleh gunakan pensel warna ke, gunakan duit shilling ke pun boleh. Okey, benda-benda yang senang untuk dikira. Okey, kat sini teacher nak ajarkan kira dan jumlahkan dan warnakan jawapan yang betul. Okey. Mari meh. Teacher nak tunjuk. Okey, dekat sini ya, dia kata 1. So saya ambil kereta Hot Wheel ni 1 dan 3. So saya ambil Hot Wheel ni 3. 1 2 3. So saya campurkan semuanya. Ada berapa? Cuba kira. 1 2 3 4. So ambilkan warna, tandakan dulu. 4, tandakan terlebih dahulu, kemudian baru warnakan. Okey, sebab nanti kita tak ingat. Kalau kita tak tandakan, nanti kita tak ingat yang kita dah dah tahu, dah kenal dah nombor tu. Okey, teacher dah warnakan tadi ni. Okey, color pink ni. Okey, nombor 4. So, teacher akan kita pilihkanlah yang ni 4. Okey, di sini. Okey. Dan seterusnya, ini sebagai contoh je ya anak-anak. Yang selebihnya nanti anak-anak buat sendiri. Okey, 2. So, saya ambil Hot Wheel, kereta Hot Wheel 2. Tambah dengan 4. Okey, saya ambil kereta Hot Wheel 1, 2, 3, 4. So, macam inilah saya akan buat. Okey. So, kirakanlah 1, 2. Kalau kita campurkan semuanya, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, 6. Tandakan di sini terlebih dahulu. Okey. Kemudian kita warnakan. Okey, teacher dah warnakan. Ataupun kalau anak-anak tak ada bahan-bahan macam ni, tak apa. Anak-anak boleh kira gambar dekat sini. Nenas ni, 1, 2, 3, 4. So, satu nenas dengan 3 nenas. Campurkan jadi 1, 2, 3, 4. Sama juga dengan pisang ni. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Kalau dicampurkan jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, kalau anak-anak tak ada bahan-bahan ni, tak apa. So, anak-anak boleh kira mengikut gambar yang ada di sini. Okey anak-anak, jangan lupa, okey, yang ini teacher tak sediakan tau, okey. Anak-anak boleh sediakan sendiri ataupun anak-anak boleh kirakan mengikut gambar yang ada tersedia di sini. Ingat ya, jangan lupa warnakan cantik-cantik, tandakan elok-elok, kemudian hantar kira elok-elok, tandakan elok-elok dan warnakan cantik-cantik. Kemudian hantarkan dekat teacher. Okey anak-anak, jangan lupa subjek kita matematik ni, iaitu jumlahkan dan warnakan jawapan yang betul. Okey anak-anak, bye.